Dalam dunia pendidikan masa kini, bilik darjah semakin majmuk dengan menempatkan murid daripada pelbagai latar budaya, bahasa dan kepercayaan. Kepelbagaian ini berpotensi memperkaya pengalaman pembelajaran namun juga membawa cabaran tersendiri khususnya dalam aspek interaksi sosial. Seringkali perbezaan gaya komunikasi Ekspresi emosi dan nilai budaya menyebabkan salah faham, sikap eksklusif atau pengasingan kelompok etnik dalam bilik darjah. Hal ini menjejaskan bukan sahaja hubungan murid tetapi juga pencapaian dan kesejahteraan emosi mereka. Dalam konteks ini, pedagogi kepelbagaian budaya perlu diterapkan agar interaksi sosial dapat dibentuk secara harmoni, inklusif dan saling menghormati. Maka guru berperanan penting untuk memastikan perbezaan ini bukan menjadi jurang tetapi jambatan pembelajaran antara budaya. Sebagai contoh, di sebuah sekolah rendah bandar, murid Melayu, Cina dan India belajar dalam satu kelas Ketika aktiviti perbincangan kumpulan, murid Melayu lebih pasif, murid Cina dominan dan murid India pula kurang memberi respons kerana kurang fasih dalam bahasa Melayu. Guru menyedari wujudnya kekangan dalam interaksi silang budaya di mana murid lebih cenderung berkawan mengikut etnik masing-masing. Semasa aktiviti kokurikulum pula murid menunjukkan minat tetapi masih berlaku perpisahan budaya, komunikasi terbatas dan stereotip halus masih kelihatan. Seperti anggapan bahawa kaum tertentu lebih rajin atau lebih pandai. Ini menunjukkan bahawa interaksi sosial yang positif tidak berlaku secara automatik walaupun murid berkongsi ruang yang sama. Untuk mengatasi isu ini, guru boleh mengamalkan pengajaran responsif budaya, iaitu satu pendekatan pedagogi yang mengambil kira latar budaya murid dalam reka bentuk dan pelaksanaan PDP. Antaranya termasuklah tugasan kolaboratif antara budaya. Murid pelbagai etnik dikehendaki menghasilkan projek yang menggabungkan cerita rakyat daripada setiap kaum. Yang kedua, aktiviti refleksi silang budaya seperti menulis jurnal mengenai pengalaman berkawan dengan murid daripada budaya lain. Yang ketiga, model komunikasi terbuka. Guru boleh menggalakkan murid menghormati perbezaan, belajar menyatakan perbezaan pendapat secara sopan dan mendengar tanpa prejudis. Guru boleh menggunakan bahan bantu seperti video, ilustrasi atau cerita yang memaparkan interaksi positif antara kaum untuk menormalisasikan kepelbagaian sebagai satu kekuatan. Melalui pendekatan ini, interaksi sosial dalam bilik darjah bukan sahaja dipulihkan tetapi dapat dijadikan asas untuk membina perpaduan sebenar dalam pendidikan di Malaysia.